Baiklah, selamat kembali semula ke webinar pengkalan data Biodiversity Kebangsaan Malaysia ataupun Malaysia Biodiversity Information System, MYBIS. Saya harap semua sudah kembali segar dan bertenaga untuk untuk sesi seterusnya. Baiklah, untuk tidak mengangkat masa, saya akan memperkenalkan pembentang kita yang ketiga iaitu um, latar belakangnya sedikit. Beliau dilahirkan di Kuala Kangsa pada tahun 1990. Beliau merupakan graduan sarjana muda sains pertanian dan sarjana sains, sains tumbuhan dari Universiti Putra Malaysia. Beliau mula uh, berkhidmat sebagai pegawai pertanian di Taman Botani Putrajaya pada tahun 2017. Beliau kini bertugas sebagai ketua seksyen konservasi tumbuhan dan pengurusan herbarium yang menjalankan kerja-kerja konservasi, pengecaman dan dokumentasi tumbuhan di lapangan uh, di Putrajaya dan Taman Botani Putrajaya sendiri. Beliau untuk tidak melengahkan masa, saya menjemput yang berusaha Encik Muhammad Nazrin Ahmad Azmi untuk menyampaikan pembentangan yang bertajuk Taman Botani Putrajaya dan kaitannya dengan MyBiz. Dipersilakan. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih kepada Cik Hanafi moderator kita pagi ini. Eh uh, semua boleh dengar ya. Boleh, okay. boleh. Alhamdulillah boleh. Alright. Okay untuk presentation pagi ini, terima kasih. Pertama sekali saya ingin mengucapkan terima kasihlah kepada Mybiz pihak Mybiz kerana menjemput saya untuk memberi ceramah mengenai, berkenaan Taman Botani Putrajaya dan kaitannya dengan MyBeast lah. Saya daripada Bahagian Botani, uh, Taman Botani Putrajaya sendiri merupakan Taman Botani di bawah pengurusan bahagian botani di bawah Jabatan Lenskip dan Taman Perbadanan Putrajaya. Uh, untuk ceramah pagi ini saya akan berkongsi sedikitlah mengenai Taman Botani dari, dan definisi dia dan Taman-Taman Botani di Malaysia. Kemudian saya akan berkongsi sedikit mengenai latar belakang Taman Botani Putrajaya, fungsi dan peranannya serta koleksi tumbuhan yang ada di Taman Botani. Seterusnya uh, saya akan berkongsi mengenai kerjasama yang terjalin antara Taman Botani Putrajaya dan MyBiz dan WayForward Taman-Taman Botani MyBiz dan Negara. Untuk definisi Taman Botani, uh, pada permulaan definisinya Taman Botani merujuk kepada garden atau arboretum yang dibuka kepada publik dan mana pokok di dalam taman arboretum tersebut mempunyai label. Dan kemudiannya dikenali lebih di spesifikkan lagi uh, sebuah kawasan yang mempunyai plant material yang mana mengandungi pokok yang hidup, biji benih, tisu dan juga plant specimen yang di diawet dalam herbarium lah. Dan baru-baru ini dan juga bukanlah baru dah lama juga BGCI iaitu Botanic Garden Conservation International mendefinisikan mendefinisikan uh, taman botani adalah institution yang mempunyai simpanan rekod tumbuhan hidup bagi tujuan scientific research, conservation, display and education. So dalam bahasa mudah adalah taman botani ini merupakan muzium tumbuhan hidup lah yang mengumpulkan spesies tumbuhan yang ditanam dan dikumpul serta mempunyai rekod-rekod tumbuhan untuk tujuan penyelidikan sains, pemuliharaan dan apa tu di samping mempunyai tujuan rekreasi pasif. Okay, untuk taman-taman botani di Malaysia ni, Sebenarnya untuk makluman datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan, taman-taman botani di Malaysia ni terdapat banyak dan hampir semua negeri adalah tapi tak uh, berikut adalah taman-taman botani terdapat di Malaysia lah, taman botani Pulau Pinang, taman botani Perak, Kepong dan kesemua taman-taman botani ini ditakbir urus oleh pelbagai agensi. Seperti contoh taman botani Pulau Pinang, uh, dia ditakbir urus oleh kerajaan negeri Pulau Pinang lah. Kemudian Taman Botani Perak ini Taman Botani Perak, Taman Botani Sarawak lah, Taman Botani Sabah merupakan Taman Botani yang dibangunkan oleh Jabatan Landscape Negara dan akan ditakbir urus oleh PBT di kawasan tersebut lah. Uh, manakala Taman Botani Perdana dan uh, ditakbir urus oleh Dewan Bandaraya Kuala Lumpur dan Taman Botani Putrajaya sendiri ditakbir urus oleh Perbadanan Putrajaya. Terdapat juga taman-taman botani yang ditak, uh, di bawah universiti seperti Taman Rimba Ilmu Universiti Malaya dan juga uh, saya dimaklumkan ada Taman Botani Bangi lah bar baru di UKM uh, untuk makluman tuan-tuan uh, Taman Botani di Malaysia ni setelah maklumat-maklumat uh, Taman Botani ni telah dikumpulkan oleh Jabatan Landskip Negara dan uh, Taman Botani Putrajaya sendiri dalam perancangan mewujudkan uh, jaringan kerjasama Taman Botani Malaysia yang kita yang kami panggil botanical garden networking dan insyaAllah dalam dalam kesemua taman botani ini akan wujud satu jawatan kuasa yang menghubungkan kesemua taman-taman botani di Malaysia ini untuk taman botani Putrajaya, uh, lah sedikit latar belakang saya kongsikan uh, taman botani Putrajaya merupakan taman botani buatan lah di Putrajaya yang terletak di lokasi persis satu uh, taman botani ini mula dibangunkan pada tahun 1999 dan pada waktu 1 Ogos uh, dia mula dibuka kepada pengunjung lah dan secara rasminya dirasmikan oleh Tun Dr. Mahathir pada 4 Februari 2003. Taman Botani ini dibangunkan mengikut tiga zon lah. Ya, zon pertama merupakan zon kompleks pelawat, koleksi tumbuhan dan tarikan bunga-bungaan lah. Zon satu ni lebih kepada macam ada pengunjung pelawat lepas tu dia ada juga koleksi paku pakis, koleksi pepanjat koleksi Afrika, koleksi Asia Pasifik manakala zon 2 merujuk kepada koleksi etnobotani, koleksi tumbuh-tumbuhan yang mempunyai manfaat dan kebaikan kepada masyarakat lah dari segi agama, kebudayaan, perubatan dan tradisional manakala zon 3 tidak tiada di dalam peten lah zon 3 ni merujuk kepada pejabat dan neseri Taman Botani Putrajaya sendiri. Insya-Allah uh, zon 3 ni juga akan di dibangunkan untuk menjadi zon konservasi yang menghimpunkan koleksi-koleksi pokok-pokok terancam, pokok-pokok endemik itu uh, dalam perancangan Taman Botani Putrajaya lah. Dan di Taman Botani But Putrajaya ni uh, menghimpunkan hampir 900 spesies tumbuhan lah kesel secara keseluruhan tumbuhan hidup. termasuklah pokok, pokok renek, uh, syurup, Uh, tumbuhan berpanjat, paku pakis dan sebagainya. Uh, saya nak kongsikan sedikitlah berkenaan logo Taman Botani Putrajaya ni kepada tuan-tuan yang baru nak tuan-tuan yang tidak familiar dengan Taman Botani Putrajaya. Uh, logo Taman Botani Putrajaya ini mempunyai cerita dia tersendiri iaitu kami mengambil logo uh, Taman Botani Putrajaya daripada spesies Johannes Tasmania paracensis ataupun kita kenal sebagai daun payung, palma daun payung ataupun sal payunglah. lah Uh, kerana kami pilih palma ini kerana di dunia ini ada hanya ada 5 spesies saja ya Johannes Johannes Tasmania dan Johannes Tasmania Perakensis ni hanyalah satu-satunya spesies yang endemik ke Malaysia, di Malaysia yang hanya boleh di, hanya boleh didapati secara semula jadi di Perak dan negeri Kedah saja. So di sekitar, di sebelah ni saya tunjukkanlah uh, keunikan palma ni uh, dia mempunyai daun yang berbentuk seperti diamond dan dia adalah satu-satunya spesies dalam Johannes Tasmania yang mempunyai batang. Kebiasaannya spesies Johannes Tasmania yang lain dia daunnya akan tumbuh dia akan tumbuh batang sedikit dan dia, akan, dia akan, daunnya akan tumbuh daripada tanah tu lah. Terus manakala yang Perakensis ni J Perakensis uh, dia mempunyai batang dia akan daunnya akan tumbuh daripada nilah daripada dia punya batang ni tumbuh menegak. Uh, ini adalah hasil tinjauan kami lah sewaktu kami buat ekspedisi di hutan simpan keredang sayung dan spesies ini memang di kawasan hutan simpan keredang sayung uh, tumbuh dengan subur Itulah secara ringkasnya kenapa kami ambil spesies Johannes Tajmania pada ini lah kerana dia ada cerita dan ada uh, info yang menarik untuk dikongsikan kepada masyarakat. Okay, seterusnya fungsi Taman Botani Putrajaya seperti yang BGCI definition BGCI tadi sebuah taman botani merupakan muzium tumbuhan hidup yang yang mempunyai koleksi tumbuhan hidup di samping juga memberi kepada pendidikan botani penyelidikan dan rekreasi daripada definasi itulah taman botani Putrajaya mengambil empat peranan fungsi tersebut iaitu konservasi pendidikan penyelidikan dan rekreasi sebagai misi dan tugas kami di Taman Botani Putrajaya plan conservation yang kami jalankan adalah secara ex situ seperti yang ke, ramai tahu Putrajaya sendiri merupakan ladang ladang sawit dan ladang getah sebelum ini dan dibangunkan untuk menjadi satu sebuah bandaraya dan taman botani yang dibuat ini uh, semua pokok-pokok yang di taman botani Putrajaya ini adalah pokok yang dibawa masuk dari luar ke taman botani dan ditanam secara ex situ dan pelbagai spesies tujuan plan conservation ni untuk menghimpunkan pelbagai spesies di satu tempat supaya kita dapat mewujudkan kesedaran kepada masyarakat mengenai pemeliharaan tumbuhan lah. Sampai itu uh, plan conservation di Taman Botani Putrajaya juga bertujuan untuk memperkukuhkan jaringan kerjasama bersama taman-taman botani yang lain lah dari segi pertukaran maklumat, pertukaran germplasm, sumber sumber dan kemudahan penyelidikan lah. Uh, conservation kat sini kami akan ambil pokok-pokok dan kami akan pastikan setiap tumbuhan yang ada di taman mempunyai setiap spesies yang di taman mempunyai lima lima pokok sekiranya seperti yang kita tahu lah pokok ni dia subjected to kematian uh, mati dan juga kerana apa tu ancaman wabak dan uh, ancaman penyakit dan rosak jadi setiap sekiranya pokok di setiap satu spesies di pokok taman botani tu um, Setiap spesies di taman botani itu kurang daripada lima kerja-kerja propagasi dan semayan akan dilakukan lah. Itulah antara salah satu kerja rutin taman uh, kerja rutin konservasi di taman botani pada kerja konservasi di taman botani juga perlu ada rekod koleksi tumbuhan hidup di sesebuah taman botani kerana kekuatan sesuatu taman botani adalah berdasarkan rekod koleksi tumbuhan lah kalau sebuah taman rekreasi, ada pokok tapi tak ada label, tak ada rekod, kita tak kita boleh, kita tak consider sebagai taman botani lah, yang membezakan taman botani dengan taman rekreasi awam yang lain adalah rekod konservasi dia, di taman botani Perjayaan yang merupakan mother of all garden kita memastikan semua spesies-spesies dan pokok-pokok yang ada di Perjayaan turut ada ditanam di taman botani dan hampir ke semua rekod yang ada di Putrajaya di Taman Hutan ni disimpanlah. Dan ini adalah label plan label kerana bila kita buatkan kita ada collection tapi dan kita ada rekod uh, untuk kita beri kepada public maklumat tumbuhan-tumbuhan tu -tumbuhan melalui label plan label lah seperti yang definition yang saya sebutkan tadi dan ini adalah label terbaru Taman Botani lah kami adapt kepada apa, sebelum ni kita label tanpa motor ni lebih banyak information disebabkan ada kerjasama dengan MyBiz dan juga QR code, sistem QR code kami adapt satu label template label yang baru lah yang mana kita hanya memaparkan nama saintifik berfamily dan common name sahaja maklumat-maklumat taksonomi yang lain kita kita engage kepada publik supaya publik boleh dapatkan maklumat lebih melalui sistem MyBiz lah dengan scan QR code Uh, saya share juga kepada koleksi tumbuhan-tumbuhan yang ada di Taman Botani Putrajaya lah. Taman Botani ni sebab dia kena ada elemen pendidikan, elemen rekreasi So kita ada setiap taman ni dibangunkan dengan mempunyai tarikan tersendiri Seperti titik kenopi. kanopi uh, Di titik kenopi kanopi ni kita menghimpunkan koleksi pokok-pokok yang tinggi Pokok-pokok ditrokap Supaya kalau publik yang datang nak, Seperti yang kita tahu pokok ditrokap ni tinggi Dan daunnya pun kita tak boleh nak tengok dari dekat So melalui tiang kanopi, tiang kanopi ni pengunjung boleh melihat daun dan bunga pokok-pokok yang tinggi pokok-pokok yang -pokok dekat ni dengan lebih dekat lah. Seterusnya Taman Pepanjat menghimpunkan spesies-spesies pokok Pepanjat, Bukit Palma menghimpunkan spesies Bukit Palma, uh, spesies Palma, koleksi Afrika Teduhan Ara. Dan manakala yang di sini pula ada etnobotani lah koleksi etnobotani kita ada tumbuh family tumbuh family halia dan juga, uh, tumbuhan ubat-ubatan dan ulam-ulaman dan juga koleksi buah nadir lah. Saya, saya seronok untuk berkongsi berkenaan buah nadir lah sebab buah nadir ni kat Malaysia ni kalau dulu kita mudah dapati lah kat kampung-kampung, kat pinggir-pinggir bandar ni ada buah-buah nadir. Tapi dengan pembangunan yang pesat, spesies-spesies uh, buah nadir ni semakin kehilangan lah tanpa kita sedar semakin rare ataupun susah kita nak jumpa dah. Jadi Taman Botani Putrajaya ni sewaktu pembangunan dia kami pun mula meng, apa, mengumpulkanlah spesies-spesies buah nadir yang ada di kampung-kampung, di pinggir-pinggir bandar di mana kami duduk berhutan, kami mula tanam di Taman Botani lah. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, Taman Botani Putrajaya sehingga kini kita ada 94 spesies buah nadir lah. Dan spesies-spesies buah nadir ni juga kita berkongsi kepada publik melalui pameran buah nadir, dan ini adalah kunjungan uh, Keduli Yang Maha Keduli Yang Maha Mulia Seri Paduka bagi Raja Pai Maisuri Agong sewaktu Floria lah berkenaan buah nadi yang terdapat di Taman Botani. Dan kami juga dapat feedback daripada Facebook Taman Botani dan Facebook Facebook di uh, Facebook Facebook. Uh, inilah di Tanah Asli yang uh, daripada hasil daripada review ni kami tahu uh, ramai yang berminat mengenali pengenalan pokok buah-buahan nadir ni lah. Jadi ini adalah satu inisiatif lah kita sebagai Taman Botani Putrajaya sebagai pusat rujukan tumbuhan dan juga kita nak apa macam memberikan kesedaran kepada publik kepada masyarakat yang buah-buahan nadir yang ada di Jepang ini boleh datang di Taman boleh dilihat di Taman Botani Putrajaya sendiri. Seterusnya peranan yang kedua adalah herbarium management lah, pengurusan herbarium yang mana Taman Botani Putrajaya ni sebab kami di Taman Botani Putrajaya tiada apa post penyelidikan tetapi salah satu fungsi Taman Botani Putrajaya perlu adanya perlunya ada penyelidikan dan oleh itu herbarium di Taman Botani Putrajaya mengambil peranan secara secara dasarnya mengambil peranan menjalankan penyelidikan dari segi mengumpulkan maklumat-maklumat dan data rekod tumbuhan-tumbuhan di Semenanjung Malaysia ni lah. Jadi uh, herbarium di bawah herbarium management ni kita akan melakukan apa, kita akan collect sampel tumbuh tumbuhan di Putrajaya, di Taman Botani dan juga di hutan-hutan Semenanjung Malaysia melalui SPDC-SPDC yang Taman Botani Putrajaya sertai dan herbarium ini akan di, rekodkan dan didatabaskan untuk tujuan rujukan masa akan datang lah. untuk maklumat yang uh, herbarium ni juga uh, dikatakan boleh menjadi sumber DNA pada masa akan datang dan kalau sekiranya pokok-pokok di Malaysia dah pupus kita tak boleh nafikan ada spesies-spesies yang akan pupus jadi melalui peranan herbarium management ini kita mengumpulkan data dari segi lokasi GPS dia dan juga sebab sebagai repository untuk DNA lah sekiranya pada masa akan datang perlu ada akan ada rujukan DNA untuk spesies-spesies yang ada pupus lah so Malaysia dianggarkan mempunyai sebanyak 15,000 spesies, 15, spesies yang mana di Semenanjung mempunyai 9,030 spesies lah dan ini adalah hasil daripada data FRIM yang, meluat, yang FRIM keluarkan sebanyak 2 spesies, 2 Uh, spesies yang telah pupus dan uh, dan data tumbuhan yang dianalys baru 1292 sahaja berbanding 15,000 ribu lah. Jadi di botani ni kami ambil peranan untuk kumpul uh, sebab certain university, certain pusat koleksi dia akan ada target dia sendiri macam Taman Botani Perjayaan kami ambil peranan untuk mengumpulkan segala tumbuhan angiosperma lah yang lengkap buah dan bunga untuk dijadikan herbarium dan kita akan identifilah dan bekerjasama untuk pengecaman tumbuhan untuk dimasukkan ke dalam rekod dan ini antara SPDC-SPDC yang Taman Botani Putrajaya pernah join lah di bawah Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia di Hutan-Hutan Sipan Semenanjung Malaysia dan juga di di, di Bukit Fraser bersama Universiti Kebangsaan Malaysia lah Kesemua data-data loka lokaliti GPS dari segi tabu apa dia punya jenis tumbuhan berpanjat ke menjalar semua akan direkodkan dan akan diletakkan dalam maklumat berdim database herbarium kami lah. Seterusnya elem peranan yang ketiga adalah botanical education yang mana apabila kita dah ada tumbuhan di taman botani kita bukan saja tanam saja saja ataupun untuk rekod tapi kita nak memberikan awareness kepada masyarakat kepada negara lah yang melalui aktiviti-aktiviti pendidikan seperti kursus jangka pendek, bengkel teknik penanaman, lepas tu cara teknik kurasi herbarium dan juga kita Putrajaya Taman Botani Putrajaya juga turut terlibat dalam menerbitkan bahan-bahan uh, media cetak kepada orang awam lah. Antaranya uh, buku Mekar Putrajaya yang kami telah keluarkan pada tahun 2017 dan buku Mekar Putrajaya ni pun telah memenangi anugerah buku negara 2018 bagi kategori buku mewah. Buku buku ini adalah salah satu inisiatif Taman Botani Putrajaya dan Perbadanan untuk memberikan info dan maklumat kepada masyarakat dan agensi-agensi berkenaan tumbuhan-tumbuhan berbunga yang terdapat di Putrajaya dan taman-taman awam Putrajaya sendirilah dan untuk sewaktu penerbitan buku ni juga kami bekerjasama dengan uh, Prof. Nur Hayati uh, daripada UKM dan juga MyBiz sendiri yang mana membantu menyumbangkan data kami letakkan konsep buku ni lebih kepada saintifik, seni dan juga teknologi lah dan dia secara santai jadi maklumat-maklumat yang disampaikan dalam buku ni tak terlalu berat dan sekiranya pembaca ingin maklumat yang lebih mendalam dan lebih saintifik dia pembaca boleh inilah scan QR code yang dilampirkan ke dalam buku tersebut. Uh, seterusnya uh, QR code ni sekiranya pembaca scan QR code ni dia akan mendapat maklumat-maklumat dari segi taksonomi tumbuhan, dari segi originaliti yang apa yang dikongsikan dalam MyBiz uh, QR code ni akan linkkan kepada website MyBiz lah. Uh, dan fungsi yang terakhir di Taman Pertanian Percaya adalah rekreasi yang mana uh, elemen rekreasi ni penting di taman botani sebab uh, untuk memberikan pengunjung selain belajar mengenai tumbuhan mereka juga boleh bersantai berrekreasi dan antara aktiviti elemen rekreasi yang kami taman botani percaya sediakan seperti berbasikal, perkhidmatan basikal, perkhidmatan lawatan berpandu uh, daripada peringkat sekolah men sekolah tadika, sekolah menengah, sekolah rendah daripada pelbagai lah, daripada agensi semua Taman Botani Perdana juga pernah menjadi uh, kami menyediakan perkhidmatan sewaan tapak lah untuk garden wedding ataupun untuk larian maraton pernah juga diadakan di sini untuk family day dan kebanyakan ni lawatan berpandu daripada agensi juga kami terima agensi-agensi yang dan yang ingin melawat Taman Botani Perdana dan ingin belajar mengenai tumbuhan-tumbuhan dan spesies-spesies pokok di Taman Botani Perdana Uh, kami juga turut menyediakan lawatan berpandu kepada agensi dan pelbagai lapisan masyarakat. Seterusnya uh, itu tujuan adalah empat peranan taman botani Putra Jaya lah. uh, saya akan berkongsi sedikit apa kaitannya Taman Botani Putra Jaya dengan MyBiz. Seperti yang kita tahu uh, Taman Botani ini dia ada satu badan international yang dipanggil Botanical Garden Conservation International yang mana di-establish pada 1987 untuk membantu dan me membantu taman-taman botani dan at the same time mem- me mempromote konservasi aktiviti konservasi di negara di dunia lah Dan sehingga kini BGCI ada 588 members dan daripada 92 negara. Dan saya berkongsi lah BGCI ni Ramai mungkin ada yang aware ada yang tak aware jadi BGCI ilmu punya ini adalah peringkat international dan dia ada accreditation dia tersendiri iaitu ada tiga accreditation di bawah BGCI namanya BGCI Botanic Garden, BGCI Conservation Practitioner dan juga BGCI Advanced Conservation Practitioner. So, taman Botani Putra Jaya selaku untuk kita apa kita bagi taman botani Putra Jaya ini well well known worldwide jadi uh, Taman Botani Putrajaya telah pun mendaftar sebagai ahli BGCI di bawah BGCI seperti yang tahu di Malaysia hanya sehingga, uh, sehingga kini baru enam sahaja yang berdaftar di bawah BGCI dan Taman Botani, uh, Taman Botani Putrajaya berhasratlah untuk apa sebab kat Malaysia kat kat dunia lah saya kongsi kat dunia ni baru sembilan sahaja Taman Botani yang mempunyai BGCI Botanic Garden Accreditation Award lah dan seperti dalam list berikut di Asia hanya hanya Pak ke Botanical Garden sajalah di Laos. So uh, bekerjasama dengan MyBiz ni adalah merupakan salah satu inisiatif Taman Botani Putrajaya untuk hopefully untuk mencapai BGCI Botanic Garden lah. saya akan kongsikan uh, berikut adalah Botanical Garden BGCI BGCI accreditation tu adalah collection management yang mana sesebuah taman botani perlu ada permanent living collection documented in the record database yang mana se seperti yang saya kongsi tadi, taman botani sekiranya taman botani itu mahu declare taman botani, dia kena ada record database dan ini taman botani telah pun ada dan plan tersebut telah di ke, haruslah diupload kepada Plant BGCI dan ini pun Taman Botani Jaya telah pun upload dan berkongsi data kepada BGCI. Namun dan kriteria ketiga untuk collection management adalah Botanic Garden share collection data. Di sinilah wujudnya kerjasama Taman Botani dengan MyBiz kerana kami mempunyai database kami sendiri. Kami ada rekod koleksi dan kami dah upload kepada BGCI, namun rekod BGCI ni hanya ahli saja yang boleh access. Jadi untuk berkongsi maklumat data kepada publik ni sebab yang kriteria ni lebih kepada publik collection data ni jadi dari situlah uh, Taman Botani Putrajaya uh, bersetuju untuk berkongsi dengan bekerjasama dengan MyBiz dengan hasrat uh, segala data-data dan koleksi di Taman Botani Putrajaya koleksi konservasi tumbuhan yang terdapat di Taman Botani Putrajaya uh, dapat dikongsikan kepada masyarakat dan publik lah dan juga kepada worldwide Uh, jadi daripada situlah uh, datangnya kerjasama Taman Botani Putrajaya bersama MyBiz di mana daripada data-data yang kami sediakan ini sebanyak 9000 spesies itu hanya spesies tak termasuk jumlah pokoklah dan kita anjurkan satu bengkel MyBiz telah diadakan pada 29 untuk kami fahami apa ini, apa itu MyBiz dan memandangkan Taman Botani Putrajaya pun telah bekerjasama dengan MyBiz sewaktu penerbitan buku mekar jadi Uh, kita kami extend lebih lagi kepada pengkhususan data yang ada di Taman Botani Federal lah. Dan kami telah mendaftar uh, kami telah mendaftar koleksi tumbuhan Taman Botani Taman di bawah MyBiz dan disebabkan kerjasama MyBiz ni jugalah ini adalah label asal kami yang mana dalam satu label kita cerita, kami ceritakan spesies nama biasa dan negara asal dan apabila ada bekerjasama dengan MyBiz maklumat-maklumat ni kami boleh simplifikan kepada cukup sekadar nama saintifik dan nama family dan nama common name saja. Manakala yang selebihnya untuk public untuk public tahu boleh scan QR code lah macam saya kongsikan. Ini contoh pokok merbau insia palimenica yang merupakan pokok kebangsaan negara kita. Uh, sekiranya public scan akan keluarkanlah uh, maklumat-maklumat taksonomi tumbuhan dari segi nama-nama yang terdapat sebab common name ni lain negeri panggil nama lain nama untuk nama saintifik ni jadi uh, melalui mybase ni juga menjadi tempat rujukan kami sekiranya ada pengunjung yang bertanya kepada taman botani ada tak spesies sesuatu spesies yang kami tak familiar nama common name-nya jadi bila kita rujuk kat mybase Uh, saya bagi contoh uh, cerupu lah, uh, kecap uh, kecupu garcinia praenena ada yang panggil kecupu ada yang panggil cerapu jadi apabila nama berbeza tu memudahkan kami lah apabila kami rujuk kepada MyB sendiri uh, kita boleh tahu apa sebenarnya yang public nak dan apa yang kita boleh bagilah Seterusnya Taman Botani Putrajaya juga di bawah perbadanan lah, kami extendkan lagi kerjasama dengan kita menambah koleksi tumbuhan Taman Rimba Alam Putrajaya. Di mana tumbuhan Taman Rimba Alam Putrajaya ini juga merupakan taman yang di bawah pengurusan bahagian botani dan Taman Rimba Alam mempunyai koleksi dia tersendirilah koleksi tumbuhan dia terokap dan kami decide untuk bekerjasama dengan MyBiz kerana pokok-pokok di Turokak dan pokok-pokok di Alam ni ada juga terdapat spesies-spesies yang terancam di bawah IUCN jadi kami masukkan ke semua spesies yang ada di RIMBA Alam untuk rujukan kepada agensi penyelidik ataupun masyarakat lah yang ingin mencari untuk mengenali pokok-pokok ni untuk dari segi way forward Taman Botani MyBiz dan Negara ini pandangan peribadi saya lah um, mana kan kita ada tengok Taman Botani di Malaysia ni banyak dan akan dibangunkan lagi oleh Jabatan Sikit Negara dan mungkin akan ada banyak lagi pusat koleksi dan sesebuah taman botani ataupun pusat koleksi tumbuhan ni saya berpendapat perlu adanya perkongsian data kepada MyBiz dan MyBiz juga boleh menjadi pusat rujukan kepada taman botani yang lain juga untuk mengetahui spesies-spesies yang ada di Malaysia ini untuk di mana kami nak cari betul macam herbarium, di herbarium sekiranya kami ingin mencari sesuatu spesies kami boleh akses kepada MyBiz dan tahu lokaliti spesies itu terdapat di mana ataupun di agensi mana, di taman botani yang mana. Dan melalui perkongsian data ini juga lah sedikit sebanyak akan membantu taman-taman botani Putrajaya, taman, -taman botani Putrajaya taman dan taman-taman botani yang lain untuk mendapat keiktirafan BGCI accreditation macam yang saya kongsikan tadi lah antara salah satu kriteria dia kena ada perkongsian data collection kepada publik dan hopefully with my bees dan akan ada accreditation dia akan menaikkanlah taman-taman botani dan me, apa, memberikan taman botani di Malaysia recognize uh, worldwide lah. Uh, okay, itu saja daripada saya. Uh, sekian terima kasih. Terima kasih Shin Hazri di atas pembentangan sebentar tadi. Uh, nampaknya Cik si Nazri telah menggamit beberapa soalan ya, daripada peserta kita So antara peserta kita bertanya ialah uh, Adakah Taman Botani Perdana memiliki kesemua empat spesies jenis Johannes uh, Johannes itulah panjang namanya saya nak sebut Put, uh, per, Taman Botani Perdana ke Taman Botani Putrajaya ya? Putrajaya saya rasa ni Okay Putrajaya kalau sebab Perdana kena ni lah Taman Botani Untuk Putrajaya dia ada empat iaitu Lansiolata J saya ringkaskan J la J artifron dan J magnifica dan J Perakensis lah. Uh, untuk taman botani percaya kita ada baru ada tiga lah sebab seperti yang saya kata tadi J Perakensis ni sebenarnya endemik dia ada cabaran dia sedikit. Yang mana sebab itulah dia dikatakan endemik ke Perak dia hanya boleh tumbuh di habitat asal Perak dan Kedah. Kami ada pernah tanam di Perakensis, perakensis di Putrajaya tetapi dia punya growing slow lah. Jadi itu akan ada penyelidikan dan kerjasama akan datang. Buat masa ni kita ada tiga lah. Tiga spesies J uh, Johannes Tasmania ada badai empat. okay. Okay, soalan seterusnya. Uh, um, penanya ingin bertanya tentang data-data yang terangkan berkaitan taman botani ini. Um, dari mana dia boleh dapat um, sumber rujukan dan juga penerbitan? adakah pihak Taman Botani Putrajaya punya laman sesawang ataupun mana-mana repository untuk mendapatkan maklumat tersebut? Untuk maklumat-maklumat koleksi ni buat masa ni memang kami berkongsi dengan Mindbiz lah uh, untuk apa kalau macam siapa uh, public ataupun agensi yang berminat nak tahu berkenaan species yang ada di Taman Botani Putrajaya biasanya sebab kami pun pernah menerima kunjungan daripada penyelidik yang nak tahu berkenaan spesies pokok melaka sebab pokok melaka ni ada dua jenis spesies Actinatus, uh, Phylantus ni jadi mereka pun dapat maklumat daripada MyVis lah dan dari situlah ada orang datang ke Taman Botani Putrajaya kalau dari segi penerbitan uh, buat masa ni kami tak ada lagi lah tapi kalau segala sebarang apa macam permohonan eh apa tu Soalan tadi macam nak tanya, nak dapatkan info ya betul tak? Ah ha, betul, dapatkan info. Ha, nak dapatkan info biasanya buat masa ni kita minta hantar surat kepada Perbadanan Putrajaya lah dan daripada Taman Perbadanan Putrajaya tu akan forwardkan kepada Taman Botani Putrajaya tapi kami juga ada email rasmi Taman Botani Putrajaya so boleh contact daripada situ jugalah saya akan berkongsikan email tu di chat nanti sebentar Okey, soalan terakhir. Um, Adakah Taman Botani Perjaya mempunyai usaha ataupun harapan untuk melakukan penanaman semula spesies-spesies spesies pokok yang semakin pupus dan berkurangan di Malaysia? Saya rasa itu satu inisiatif yang baik sekiranya pihak uh, Taman Botani ada usaha ke arah itu. Ah, Okey, bagus juga soalan itu. InsyaAllah sebenarnya Taman Botani Perjaya pun memang dalam perancangan sebab macam saya kongsikan tadi kita ada tiga zon kan. Zon pertama, zon kedua dan zon ketiga. Zon kedua adalah koleksi etnobotani zon ketiga ni kami akan bangunkan untuk ni lah untuk menanam semula pokok-pokok yang terancam, pokok-pokok yang endemik dan kami akan mengikut IUCN punya red list lah kami akan pilih critical endangered dengan endangered untuk ditanam tanaman hutan dan budaya. Itu salah satu inisiatif kami lah dan dalam perancangan lagi. Okey terima kasih Encik Nazrin di atas pembentangan dan juga sesi soal jawab. Terima kasih kepada Ustaz yang mengucapkan.